ended, I started off freestyle. So kalau angin macam ni tak boleh macam ni layang lah. Micro ni memang purposely buat untuk orang untuk engineer and then hujan lah. Kita orang kalau hujan ni memang standby ni. Hujannya dia cari right now my focus is kita ada buka pasang gig. And also I have all these. Kau spend dalam 200 ringgit kau dapat telemetry lost. Maksudnya setup tu lah 200 ringgit tu buat sendiri ada awal. Tapi memang dah macam tu. Kau punya setup tu macam kau boleh edit dekat sebab memang ada ofisinya baru lepas buka payah. Kau tengok dia punya DVR macam yang besar ni lagi. Saman memang rosak. Dia boleh hantar kena rosak tau. C35 look at Kamera dia cabut. Apa orang lepas hancur kamera dia? Mana dia laju kan? Hancur angin kan? Apa kena kat pokok ni? Akhirnya dia 35 lagi tau. 35 C6. Kau yang kecil ni. Tu aku tak sempat nak tunjuk kau. Nanti ada masa aku tunjuk kau berapa power tu benda ni. Kau rasa tak? Macam everything. kalau kau tengok untuk size dia tak kena lah. Macam tu ada situ. So kau start dengan remote. Sebab kalau kau ada remote, let's say kau nak mencuba dia terbang, kau boleh bind kat kau punya remote tu apa? Who? Guna express juga. Oh, Richard. Ataupun kalau kau cuba, kau dah try simulator, simulator kena sambung kau punya simulator. I think now is the time you all were sending pictures of the Foxeer Stack F7 going right. Sebab dia respon dia tu. Untuk kau terbang ni, kau dah tahu kau punya stick rate berapa. So human. Tapi kau kena try simulator lah. Okay, there's one question always notice. Now the C rating, that determines the average output of the. Kau in budget terms dalam of racing, you want to get anything above like 60, 70, right? 560 lah. Nothing is still interesting. Sama ada kan? Kita 5 lebih ke 300 tu kan? Tak ada ganti. Betul murah. Macam mahal sangat. Well, also when it comes to purchasing batteries, always better to get new ones, right? Batteries are disposable, consumable. Batteries are consumable. The moment you start using them as second-hand batteries, that's no such thing. Telemetry. Oh, okay. Last stack.